Hancurkan aku. Kapulo. Hai, selamat petang. Selamat petang juga. Selamat petang. Hai, banyak biskut. Alhamdulillah. Tak cukup lagi. Banyak lagi. Tidak mencukupi lagi. Okay. Wow, banyaknya dah biskut pengeluaran ori. Alhamdulillah, semoga terus maju, insyaAllah, amin. Ada siapa? Ajarkan aku. Macam mana nak order? Boleh klik link bawah tu yang mana yang nak dapatkan Crunchy Almond by Norris, ataupun you all boleh dapatkan dekat Shopee pun boleh. Tapi kalau macam you all direct dengan kami, dengan saya, mana yang pembelian dua bekas, maksud dia you all grab yang harga RM30, you all grab dua, you all akan dapat free satu lah. Satu mini yang berharga RM15. Kalau you all grab 3-in-1, 80 pieces ni, you all pun dapat satu mini yang berharga RM15. Berapa sebekas tu? Bekas ni satu RM30 saja, ada 50 pieces. Macam mana nak order? Klik je link kat bio tu. Okey, link ada kat bio. So klik sahaja link dekat bio. Nanti kita akan reply lah, kita akan bantu you all macam mana nak dapatkan Crunchies and Mandalorian ni. Alhamdulillah, semakin banyak dan Nori buat stok sekut Crunchies Almond. Semoga terus maju jaya, insyaAllah, amin. Ya Allah, buat tuan rezeki tak salah alamat dan buat je. Ni pun kita kena tambah lagi untuk kita punya stok itu. Sebab dah ada yang, alhamdulillah, ada yang grade 10 bekas, 15 bekas. So, alhamdulillah lah rezeki tu, orang kata cepat dan lambat je. Saya terima benda tu dan kita teruskan. Okay. Teruskan, alhamdulillah, orang kata tadi. Orang kata warga-warga TikTok pun banyak yang support. Terima kasih banyak-banyak. Ada yang PM kita orang. Saya daripada TikTok. Saya daripada saya sentiasa tengok live dekat TikTok. Saya sentiasa tengok. Ada yang semalam yang grab tu,
sentiasa tengok saya punya perkembangan dekat TikTok. So terima kasih banyak-banyak yang support dekat TikTok. Sebab TikTok masih baru lagi dan kita nampak potensi tu yang ada dekat TikTok. So insya-Allah kita akan perluaskan lagi lah dekat TikTok insya-Allah. Okey, boleh campur perisa ke? Boleh. Boleh campur. Kita ada campur-campur perisa. Maksudnya ada yang campur macam ni kita buat dah. Vanilla combine sekali dengan red velvet. Yang ni macam ni vanilla sekali dengan coklat. Jadi kita campur yang ni. So boleh-boleh lah kat mana nak orang kata. Ikut cita rasa masing-masing. Nak ni kita akan bagi list dan you all boleh pilih hak mana yang you all nak. Sebab kita jangan banyak sangat. So kita dah bagi list, so you all boleh pilih hak mana nak. Ada yang coklat saja, ada yang vanilla saja. Sebab benda ni kita buat atas permintaan yang nak kena asingkan, so kita asingkan. Nak capungan ni, so kita tengok permintaan tu dan kita buat. Gitu. Sedap, insya-Allah sedap. Masa mula-mula saya buat hak ni je. Hak ni sahaja. Okey, siapa yang follow saya masa mula-mula saya buat, tak siapa pun 10 bekas. Saya buat, alhamdulillah benda ni dah semakin kata berkembang-berkembang. Alhamdulillah rezeki tak salah alamat. Dan saya buat hak ni je. Saya buat campur coklat dengan vanila sahaja. Tapi sehingga ke hari ni alhamdulillah dekat setahun dah saya keluarkan Crunchies Almond ni. Dan pengeluaran pun dah alhamdulillah dah lebih daripada 50,000 dah benda ni. Dan mendapat sambutan yang cukup-cukup luar biasa. Yang sentiasa support saya. Memang saya sentiasa repeat-repeat order. Terima kasih banyak-banyak. Kita memang tengok siapa yang repeat-repeat order. So kita tengok yang mana yang sentiasa. Memang kata saya punya memang yang order adalah regular customer. Kebanyakan memang regular customer yang daripada kecil je. Mula-mula masa dia order adalah kecil, mini sahaja. Tapi alhamdulillah dia semakin mempercayai Crunchies Almond dan dia grab terus 10 bekas. Daripada dia grab dulu hanya mini je dengan yang berharga RM15. Alhamdulillah kepercayaan dia terhadap kita dan dia grab 10 bekas giant. Oh begitu deh. Bukan senang nak percayai tapi itulah. Daripada hak kecil je lah. Orang grab daripada kecil je. Dan alhamdulillah benda ni dah semakin berkembang. Dah try memang sedap. Thank you. Terima kasih banyak-banyak. You pula dah. Uya Adino. Terima kasih banyak-banyak. Hak mana yang dah grab? Terima kasih. Noris, yang coklat tu larut dengan coklat putih juga ke? Yang coklat tak coklat lah. Coklat. Yang coklat dengan coklat. Bukan coklat putih, coklat kopi. Of course lah sedap, air tangan Noris. InsyaAllah. Awak makin lama makin raya. Sebekah berapa biskut? 50 pieces RM30 sahaja. Ini cookies premium ni. Ni pun debar ni orang kata ni. Sebab nak naik harga berlaku dah tahu dah. Barang-barang untuk raya ni. Untuk gaya Cina ni naik harga. Harga berapa nasi lemak ni? Ni nasi lemak. Bogor je kata ni. Mata pula biasalah kan. Tu orang kata ni. Allah tu bagi orang kata mata untuk melihat. So lihat molek-molek orang kata ni. Orang kata terima kasih dekat Allah cipta mata tu. Jangan tengok mata tu. Mata tu jadi puluh. Berak puluh. Kalau Kelantan panggil
10. Ha, gitu. Tak berterima kasih, orang kata. Tak bersyukur dengan anugerah Allah bagi. Gitu. Yang boleh royaklah selemuk. Ha, gitulah orang kata ni. Ha. Tak bersyukur, orang kata kufu nikmat menggagamu. Siaplah bumi. Tengoklah orang kata ni. Ha. Allah tu bagi mata untuk melihat. Tak terima kasih tu kat Allah kata. Bersyukur dengan anugerah. Ha. Berpuluh mata kata ni. Berpuluh mata siel kata siel lah. Ha? Siel kat Aswan kata ni. Dia siel kata siel kata ni. Tu kata kufu nikmat kata. Allah bagi molek dia siel kau orang buta. Orang buta tengok. Ni mu ada mata pun tengok dia molek-molek. Bersyukur dengan anugerah Allah bagi. Salam Nori, selamat petang Nori Elti, selamat petang juga. Terima kasih Nori, sedap sangat biskut. Terima kasih juga yang mana yang dah grab. Nak tanya kalau awak kek red velvet kena bubur garam sikit kau majlis salted atau unsalted? Majlis biasa aja. Kalau salted tak payah bubur garam, kalau unsalted bubur garam. Budak je mana? Kecil. Gitu. Majlis biasa aja. Majlis biasa sahaja. Saya pakai majlis biasa aja. Majlis bunga emas biasa aja. Nak ke bawah? Gapo tu kak ni? Crunchies and man. Oh, Allah. Ya. Yeah. Ya, maaf kakak. Tahu lah aku, orang kata ni. Tu orang kata, bersyukur dengan Allah bagi. Yang ni tak bersyukur tau tu. Banyak orang tarik nikmat tu, nikmat apa yang kau harus dekat. Ha. Orang tarik nikmat tu, barulah saja orang kata. Barulah tak nak apa sekarang. Ha, gitu deh. Nozzle sekalo saiz berapa sis pakai? Nozzle sekalo saiz berapa sis pakai? Nozzle apa ni?
Nozzle apa tu? Nak nozzle apa? Banyak nozzle tau dok. Banyak. Macam ambil nozzle. Macam ambil nozzle. Dari kat atas kat drawer. Nozzle, nozzle silapan Korea aku nolik tahu. Saya banyak guna nozzle. Oh, menesok. Nozzle, aku ada ke nozzle banyak sangat. Banyak sangat, no besar ko, no kecil ko, no coklat ko. Kok mana? Deko kat kek red velvet tu. Saya pakai, biasa saya pakai silapan, ada pakai 22, ada pakai 20, ada pakai 1M. Kok silapan Korea tu tak jumpa lagi. Saya kata, tengoklah kata dia, kalau jumpa banyak. Alhamdulillah. Kalau jumpa seru tak ada. Berembut lah ni. Berembut. Meme berebut saya pun nak juga. Apa tu? Tak jumpa lagi soalannya. Kata dia. Masalah ni tak jumpa lagi. Apa tu? Kalau ada 10 pun saya nak berkongsi rezeki nanti lah. Okay, kita kumpul-kumpul. Salah Nori, satu bekas tu RM berapa? Satu bekas 50 pieces RM30 sahaja. Ni cari mana RM30? Musim-musim ni semua saya
harga baru lagu lah dok. Ha. Bekah pun harga baru, baba pun harga baru. Suruh gitu lah ni. Sunda kerja. Macam mana nak order? Boleh klik link bawah tak? Klik saja link di bawah. Nanti kita akan bagi you all macam mana nak dapatkan Crunchies Almond by Nori. Okey, resepi kat circuit tu ada di bekas tu kok. Yes. Ada. Ambil yang ini, kita pukul kain masih punya aja. Oh, kali.
faham. Okey, siapa nanti insya-Allah lagi kita tak akan bagi tahu bila-bila, okey? Okey, kita tak akan bagi tahu bila-bila kita nak bagi nozzle tu silapan Korea. So you all kena alert dengan saya punya live. Tak kira lah pagi ke, petang ke, malam ke. So alert dengan saya punya live. Kalau tidak memang habis. Okey. Sebab kita tak jual eh, kita bagi free je. Tak jual. Kena sentiasa alert dengan saya punya lah eh. Kita tak kena tahu kalau bang tahu. Kak Nori, plastik seal tu, plastik khas ko, plastik tahan panas ho, isi gula tu. Eh, duk. Ni plastik seal yang bukan tahan panas. Oh, bukan tahan panas. Hok ni hok memang khas untuk kita nak packaging macam ni. Hok tahan panas. Eh, bukan. Hei, beli aku tak jadi lah, weh. Tak jadi. Haa. Oh, ni hok memang khas untuk benda ni. Kalau hok tahan panas tu, hok kita bubur gula tu kan. Tak jadi. Tak jadi. Kecuk dengan hair dryer tu tanya buah tu tak jadilah. Dia memang dia plastik khas dah. Dia plastik khas. Ha. Salam, kuih tu macam mana yo? Kuih nak ni. Dia kuih lagi ni. Kuih. Lam hati duk sok dah. Plastik khas ni kalau plastik teh panas tak nak sabun. Tak jadi. Tidak jadi. Nak tahu tak jadi. Memang tak jadi. Kita ada plastik besar. Plastik teh panas tak ada dah. Nanti cari deh. Nak tunggu orang kata deh. Tak jadi. Memang tak jadi. Kita dah buat. Buat dengan wrapping. Tak jadi juga. Kita dah try dah. Lelah kali memang plastik ni plastik khas untuk kita nak. Sebab apa nak buat lagi ni? Sebab kita tak si bagi benda ni masuk angin. Lepas tu dia tehek untuk tempo lama. Sebab itulah kita kena buat style macam ni. Macam dulu, siapa yang follow saya dulu, saya buat dengan seletik je. Seletik upgrade lah sikit. Orang kata sikit-sikit orang kata ni. Okay, ni gini deh. Biskut dia style yang macam ni. Okay, dia ada 3 perisa. Ada perisa coklat, perisa vanila, perisa red velvet. Yang terbaru adalah perisa red velvet. Gitu. Susah nak dapat tu yang nak tu, Nori, memang susah gila. Berapa harga dia? Harga dia untuk satu bekas ni dia ada 50 pieces, RM30 sahaja. Apa rasa dia? Dada dia ni kita masukkan serbuk badam. Lepas tu konflik, lepas tu kita masukkan nestum, tepung jagung. So benda tu yang merangutkan. Okey, dia tak ada telur tak ada deh. Dalam dia tidak ada telur. Okey, kita tidak masukkan telur di dalam
cookies crunchies almond ni. Alright. Okay. Dia ada 3 perisa. Kalau nak ni, boleh grab yang ni. Dia ada 3 perisa terus. Ada red velvet, coklat dan vanilla. Plastik tu agak keras, special sikit orang disediakan tu. Tu ada di tengah. Plastik mana? Di tengah, tengah, tengah. Dia lembut je. Mana dia keras? Dia keras tu sebab kita seal dia. Dia jadi keras. Dia tak keras. Bila kita seal dia, okay, bila kita seal dia, dia jadi keras lah. Sebab benda tu kena kat hair dryer ke panah. So, dia akan melekat. Sebab tu lah dia jadi gerah gitu. Kalau tidak, tak gerah. Dia nampak macam plastik biasa je. Plastik biasa sahaja. Biskut premium ni. Dulu Nori letak teh je tepi box crunchy almond. Kan? Saya tak tik ya dulu. Tak tik ya dulu. Dah ni upgrade dah. Dah upgrade dah. Masa tadi. Boleh post tak? Kita dah post Semenanjung termasuk Sabah, Sarawak. Dia gani ni dia bukan macam biskut tak tahu dok. Dia bukan dia lain. Kalau macam biskut tak tu memang bila kita pour memang hancur berat. Tak dok. Sebab dia lembut. Dia soft gitu biskut tak tak nenah apa semua tu. Ni lain. Lain. Repeat order banyak kali sekut ni sih. Saya area Selangor. Ha betul. Betul. Sama lah dengan Kak. Dah repeat banyak kali. Dah termasuk red velvet yang baru ni. Terima kasih. Thank you.
dia jadi kecil gini ke. Okey, kalau kita buat pakai plastik ni, ni contohlah ni plastik ke. Ni plastik ni, hak kata plastik, buku gula je ke. Contoh dah tadi. Ha. Ni lah ke plastik ni ke. Okey. Plastikkan juga. Great, tapi tak ada nak buka. Nak buka rasa lagi. Kena cuba baru tahu rasa macam mana. Makan ralik je. Tak terasa dah. Tengok dah. Dah suku bekal dah. Kalau benda ni ke, okey. Kalau benda ni, kalau fikir secara logik lah ke. Sebab benda ni, kalau apa-apa saja bila kita keluarkan, okey, macam saya. Sebab saya benda ni dah dekat setahun dah. Okey, dekat setahun dah saya keluarkan Crunchies Almond ni. Kalau benda ni tak mendapat sambutan, saya tak akan bertahan untuk tempoh setahun ni. Dia habis-habis cakap pun 3 bulan dah. Habis-habis check up 3 bulan ataupun 6 bulan. Waktu suku yang pertama. Gitu deh. Bila kita buat bisnes ni, kita kena tahu, kita kena tengok. Bila mula-mula ni, kata permintaan tu okey ke tak? Masa bermula. So, kita boleh tengok 3 bulan yang pertama okey ke tak kita buat. Kalau okey, tengok 6 bulan pula. Kalau okey pula, tengok setahun pula. Benda ni, tengok permintaan tu okey tak lah. Makin bertambah ke ataupun makin berkurang ke ataupun duduk sama ke, benda ni kita kena tahu. Okay tak? Alright. So alhamdulillah benda ni mendapat sambutan dan kita tambah lagi. Alhamdulillah. Apa nama plastik tu ya? Plastik sila. Sealer. S-E-A-L-E-R. Thank you.
joget-joget happy-nya dia. Happy tak mau? Sama. Semoga dimurahkan rezeki insyaAllah. Nari pun dah joget TikTok dah. Jok, suat sesat lah. Esok kena makin tambah tau dah. Esok bermulanya kata kena makin bertambah-tambah dah Nari ni. Aku kena ajar lah tim ke untuk lebih, kata, lebih berstamina kata ni. Dekatlah mari-mari kerja tu, lemah je, korok lah. Thank you.
Assalamualaikum. Biskut apa tu ni? Crunchies almond. Crunchies almond. Thank you.
Selamat petang, Norin. Selamat petang. Okeylah, saya nak balik dah. Saya nak balik dah. Terima kasih yang mana tengok saya punya live, yang like, yang komen, yang share. Terima kasih banyak-banyak. Yang nak dapatkan Crunchies Almond by Norris, boleh klik di bawah. InsyaAllah kita akan bantu you all macam mana nak dapatkan Crunchies Almond by Norris. Yang mana ada dekat TikTok, you all boleh dapat link dekat bio. Ataupun dapatkan dekat Shopee, type the Norris Homemade. Akan keluar Crunchies Almond, alright? So, yang mana yang stay tune, yang sentiasa you all akhir dapat lah ni deh. Saya punya nozzle C8 Korea. Tapi kita tidak akan bagi tahu bila-bila. Kita nak bagi free of charge sahaja. So, you all just stay tune je saya punya live setiap masa. Pagi kau petang kau malam kau. So, insyaAllah kita berkongsi rezeki. Alright, so insyaAllah kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.